masuk. Oke, okay, ini kita cucuk base-nya ya. Kita akan cucuk 10 ml ya. Oke. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, okay, dah siap. Ini kita nak waxing ya. Sebelum tu kita nak minta saran boleh tak? Boleh. Di mana? Di sini. Oh my god. Okay, dah siap. Bye Oka. Bye Oka. Sarangi Oka. Okay, next. Allahu Akbar. Mari kita tak cuba waxing ya. Special apa ni? Okey, dah siap. Dah. Berdarah dah ni. Ah, tak apalah. Aku balik. Ah, balik. Okey, next siapa lagi ya? Sakit ni. Oh, saya. Ya, ya, betul. Mana sakit dah ni. Saya tak ambil kaki dah. Sakit pun. Ya. Hari ni kita nak vaksin eh. Saya tahu. Berapa ml kita nak cucuk? 30. Saya tahu. Lepas tu dia masuk 30. Sakit pun. Okey, okey. Tak apa. Jarum je pun. Ah, yalah. Alah, jarum pun. Alah, pun tak ngan. Okey, terima kasih. Dah siap. Saya ni kan. Jangan macam-macam saya eh. Saya nak rakam doktor untuk saya. Doktor buat silap saya viral terus. Tengok. Okey, dah masuk dah. Dah viral dah. Tak apa, viral je. Saya suka. Doktor, relax doktor. Ah, relax. Saya viral doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Ada jadi lain dah doa dia. Ha. Okey, cucuk ya. Okey, doktor. Berapa kali lagi kau ni? Susah sangat. Saya takut. Okey, tarik nafas. Hembus. Tarik. Hembus. Tarik. Hembus. Tarik. Siap dah, doktor? Hari kita akan waxing ya. Oh, dia. Ayo. Apa? Pula doktor ni. Hah?
Aduh, udah lewat ini. Oke, maaf ya, maaf lambat. Oke, sekarang kita akan waxing lah ya. Hello. Okay, bye. Let's go. Eh! Oh, so. Woi! Kau tak tahu sendiri ni! Woi! Woi! Kau tak tahu sendiri ni!